saya tak tahulah dia makan dedah ataupun tidak. Tetapi nak kata dia tak tahu kesalahan Najib, itu tak mungkin. Kerana saya memberi penjelasan yang mendalam berkenaan dengan kesalahan Najib, berkenaan dengan dianya tunduk kepada kuasa asing, berkenaan dianya menubuhkan 1MDB, lepas itu duit 1MDB diselewengkan, berkenaan dengan dia pinjam duit dengan interest yang begitu tinggi dan membeli kilang-kilang elektrik dengan harga yang lebih tinggi daripada harga pasaran, dan sekarang terpaksa jual kilang elektrik dengan harga yang lebih murah daripada harga belian. Semua ini membazirkan duit duit rakyat. Inilah sebab perkara-perkara yang saya jelas kepada Hadi, dan dia mengaku bahawa ada kebenaran pada masa berjumpa dengan saya. Tetapi akhirnya kerana saya fikir kerana dia tinggal kesorangan, Parti PAS ini sudah tidak ada kawan lagi, dan dia pula berpecah kepada Amanah, dan Lani benci sangat kepada Amanah. Sebab itu dia berjuang memihak kepada Najib. Perjuangan PAS ini adalah untuk membantu Najib.